Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak, kita akan belajar di kru ketiga halaman 11. Ada Tante Mer di Taiwan. Taiwan apa Hong Kong? Taiwan, Pak. Taiwan. Ya, lupa terus saya. Silakan Tan, Tante Mer. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nirrojim. Nyamber. Nirrojim. Nirrojim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahirina. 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 Kemudian Khalidina. Kholidina. Hisabihi. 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 Zalimina. Zalimina. Kemudian Syakifina. Saqifina. Saqifina. Kemudian Syahidihi. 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 Kemudian Lahatifa. Lahatifa. Kemudian Zakatika. Zai. Zakatika. Zakatika. Rapuh ya zainya. Zaitun. Zainab. Zakatika. Zakatika. Kemudian Adhanihi. Adhanihi. Kemudian Hafizina. Hafizina. Syati'aha. Syati'aha. Famali'a. Famali'a. Tolibina. Tolibina. Pinternya sekarang, yuk terus. Zakirina. Zakirina. Asabi'ihi. Asabi'ihi. Fahalika. Fahalika. Mawalia. Mawalia. Biziyadihi. Biziyadihi. Fayatama. Fayatama. Masyakina. Sinnya biasa. Masa kini dan masa lalu harus kita hadapi. Ini masakin. Masakin berarti orang-orang miskin. Jadi orang miskin itu harus dimasakin, dikasih makan gitu loh. Masakin, dimasakin. Binasirihi. Binasirihi. Mulai. Iya. Kemudian digedein dulu. Tadi ada ini hak kecil. Iya. H kalau ada titiknya jadi tak tak marbut. Iya. Ada suaranya? Fatihati. Kemudian Akhirati. Akhirati. Kemudian Rafiqati. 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 Kemudian Ghobarati. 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 Ghobarati.
Kemudian Amila. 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 Kemudian Soliha. Soliha. Alihati. Alihati. Hijarota. Hijarota. Wabada. Waba, wabada. Wanada. Nah. Wanada. Wanada. Kemudian khotoya. Khotoya. Waabihi. Waabihi. Basorihi. Basorihi. Aqima. Aqima. Mahisa. Mahisa. Dahisa. Dahisati. Dahidoti. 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 Kemudian Gosiati. Gosiati. Kemudian Madoji'a. Madoji'a. Kemudian Amini. Amini. Kemudian To'amihi. Ya. To'amihi. To'amihi. Kemudian Waladihi. Ya. Waladihi bisihafi. Ya. Bisihafi. Waladihi bisihafi. Sudah banyak kemajuannya nih, bagus ya. Tapi godaannya di sinyal. Sabar, sabar ya. Terus aja praktik. Maridho. Maridho. Artinya panjang. Maridho. Maridho. Jabaniyat. Jabaniyati. Jabaniyati. Kemudian. Fakoroti. Ko. Titiknya dua. Kota roti. Bukan Fata roti. Kota roti. Di Bekasi kota roti. Kota roti. Bisihafi. Iya Pak. Arildo. Zabaniyati. Kota roti. Ayo lagi ulang. Ya Allah. Kota roti. Tadi bagus sih. Enggak apa-apa Bu. Saya bacain ya. Ini. Nini panjang. Sami'i. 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 Basiri. Bagus, pinter. Yuk. Hamiyati. Hamiyati. Bagus. Asoni. Asoni. Kemudian. Atifa. Bukan A tapi La. Latifa. La bukan A ya. Latifa. Khobiro. Khobiro. Hafizo. Hafizoti. Hafizoti. Kemudian. Hibah.
Bibani. Kemudian. Syafa'ata. Kemudian. Sogiroka. Sogiroka. Yang ini. Batoihi. Kemudian. Makomi. Makomi. Azizi. Pendek zinnya. Azizi. Hakimi. Ni'ajihi. Kemudian. Azabi. Kemudian. Halimi. Ya, bagus. Qodiri. Qodiri. Yang ini. Nasiyati. Kadibati. Kadibati, ya bagus. Kadibati. Nawasi. Wi'ada. Tijarota. Ya bagus. Tijarota. Fatoroni. Syati'i. Fi narihi. Hanya pendek. Fi akibihi. Pendek. Fi akibihi. Iya. Kayaknya nggak kedengeran sama dia. Gak apa-apa, tar rekamannya ya. Labisina. Bagus. Janahika. Janahika. Wa alihati. Khoti'ina. Wa zakata. Wajata. Bimafazatihi. Kan ko ini fa. Wa'izina. Dia gak bilang. Watashita. Wa'izina. Binasirihi. Binasirihi. Bi'ajika. Bukan ji tapi khi. Bi'akhika. Gisyawati. Benar yang ini? Yang ini tadi salah. Fi zinatihi. Benar. Fi zinatihi. Yang ini? Syayatina. Bagus. Syayatina. Yang ini? Sarozi. Pendek. Marodi'i. Wazilalihi. Bukan ji, ini khi.
Wakhila. Wakhila lihi. Wakhila lihi. Kafabina. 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 Solawati. Solawati. Bagus, benar. Terus. Solawati. Ala gob. Ala gonami. Ala gonami. Ala gonami. Khadi'ina. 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 Wahadihi. Wahadihi. Ibadatihi. Ibadati. Ibadatihi. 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 Iza qada. Iza qada. Iza qada. Bisa. Asatiro. Isatiro. Bukan isa tapi asa. Asatiro. Jadi Taiwan gak dengar suara saya, internetnya jelek. Jadi ya ngajinya kayak ke barat ke timur. Tapi gak apa-apa, nah, sinkronnya dengerin rekamannya. Wahafizo idza qada, idza qada asatira. Wahafizo, ibu perlu latihan dari sini ya. Bi akhika gishawati fi zinatihi syayatina maradi'i wa khilalihi kafabina salawati ala ghanami khadi'ina wa hadihi ibadatihi idza qada asatira wa hafiza. Bagus. Kemudian kadzalika. Ya, kadzalika. Kadzalika. Samawati. Samawati. Bi alihatina. Bi alihatina. Kemudian Fabatila. Hamilati. Rodiyalaha. Asifata. Fasyati. Hamilat. Oh, asifata ke sini. Fabatila. Hamilati. Rodiyalaha. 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 Asifata. Fasati. Ya, bagus. Fasati. Kemudian Bidonini. Kemudian yang ini La hayata. Pinter. La hayata. Waja'ala.
Waja'alani Bilisanina ibadihi wa taghina wahijaba, bukan wa tapi fa fahijaba. Bagus. Hafizina. Hamidata. Wa asila. Ahaditha panjang. Wa ilahi. Biyaminika. Wa ilahi. Biyaminika. Li abi. Sohibatihi. Wa ajirihi. Bukan jim ini. Wa akhirihi. Kemudian ini domah bu, babi bu, ya. Akhi. Ya. Babi bu, ya. Babi bu, tatitu, jajiju. Bagus. Dadidu, dudidi. Bagus. Dudida, dudidu. Yang ada yang panjang. Dudidu. Fa'ala. Fu'ila. Kataba. Kutiba. Koro'a. Kuri'a. Doroba. Duriba. Hasuna. Fahuwa. Yamuna. Dohuma. Ro'uma. Dohuma. Hu. Ini harus ditulis. Dohuma. Aruba. Ah, terus aja gak dengar suara saya. La'uma. Ini. Dohuma. Rojulu. Aduma. Dohuma. Asura. Koruba. La'uma. Rusulu. Rojulu. Azuma. Kasura. Rusulu. Dohuma. Ini dohuma. Ini ya. Ini tadi dohuma. Dohuma. Pintar. Ini saya ingin internet aja. Kalau internetnya. Dohuma. Dohuma. Iya. Kemudian ini. Kholiku. Iya, bagus. Bari'u. Kobidu. Basitu. Kobidu. Basidu. Basitu. Basitu. Halimu. Basitu. Azimu.
Basitu. Hafidu. Basitu. Halilu. Halil ini ja. Ja. Wa ilahi. Ja. Halil. Basori. Basorihi. Basorihi. Atiyati. Atiyati. Ini ja ya, bukan ini ja, ja. Bakoroti. Rofi. Rofi'i. Wasi'i. Wasi'i. Ba'isi. Ba'isi. Majidi. Majidi. Rokibu. Rokibu. Majidu. Majidu. Syabidu. Syahi. Syahidu. Bata. Wakil. Wakil. Mu'id. Mu'id. Mumit. Mu'id. Muqi. Mumit. Mujibu. Mujibu. Pinter sih Bu nih. Mujibu. Terus. Rawasia. Rawasia. Wa'isa. Wa'isa. Sukaro. Sukaro. Nawasi. Nawasi. Amalihi. Amalihi. Pendek. Amalihi. Ibadihi. Ibadihi. Biayati. Biayati. Muta'ali. Muta'ali. Ibu maaf saya mau ke Bogor dulu ada urusan. Insya Allah mudah-mudahan Ibu diberikan kepahaman pandai